darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Dur dur. Untuk bagi dia benar saraf jalan. Saraf. Dia gonta. Dia tu mah. Mata nak. Tulang apa kata? Macam menarik dia tu. Menarik. Ying. Hmm? Saya ada followers 100,000, 100,000. Followers? Facebook. Facebook ah. Hmm. Nanti saya pun follow kamu. Nanti doktor famous tau. Doktor. Nanti saya cerita-cerita lah. Oh, okey, boleh-boleh. Kajian tak boleh bang ni xuan. Oh, Ada Facebook the followers 1,000多. Oh, no, I'm a writer, writer. 他沒有問他嗎?他沒有問他。 要再试一下，包啊，sikit。有感觉吗？ Ada rasa. Ada. Ada sikit lah, sikit. So di kalau dia total masuk di lubang kan, dia ada rasa lengoh ah. Lepas tu ada sikit lengoh, lepas tu sakit. Maksudnya ada kena dia punya tempat lah. Total ni memang macam ni, dia tak kena dia pun mau cucuk sampai kena. Macam ni baru boleh baik. Ini masukkan apa wire ni untuk apa ni? Dia elektrik bagi dia punya saraf punya. Dia akan pergi ke dalam. Kamu pernah buat ni? Saya buat ni ya, treatment ni. Saya tak pernah. Acupuncture. Oh, acupuncture pernah. Yang ni untuk yang stroke punya orang baru guna. Oh, okay. Sikit lah, sikit. Mulut sini. Ha?